Hai, Assalamualaikum Terima kasih kerana menonton Nama saya Kamarudin Jangan lupa ya Subscribe channel saya Online Majlis Ilmu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua tuan-tuan Alhamdulillah Yang saya muliakan al Dato' Dato' Haji Muhammad Saleh Sa'idin Mursi Jawatan Kuasa Sarawak al Etih Timbalan Mursi Setiap Usaha Bendahari Ahli-Ahli Jawatan Kuasa Pengusaha Surau Yang dimuliakan Tuan Imam Tuan Bilal, Tuan Tuan, Puan Puan Hadirin Muslim-Muslimat yang dirahmati Allah sekalian <tuh> Alhamdulillah Allah masih lagi menyambung kontrak nyawa kita Sehingga ke 8 Zul Kaedah 1440 Hijriah Zulkaedah ini rangkuman daripada bulan-bulan haram juga dikenali dengan bulan haji Zulkaedah dan Zulhijah Dua bulan haram terakhir Zulkaedah ni bulan 11 Hari ini 8 hari bulan 11 1440 Hijriah Zulhijjah bulan 12 Muharram bulan 1 Jadi khabar tak sedar kita berada pada 8 hari bulan 11 1440 Hijriah Dan bulan haram ni kena banyak puasa Paling kurang kita puasa hari putih Puasa hari hitam Puasa hari putih, puasa tengah bulan 13, 14, 15 ikut kalender Islam. Puasa hari hitam, puasa hujung bulan. Ayah musud iaitu 27, 28, 29 per hari bulan Islam. Kalau hari bulan tu sampai 29 hari saja. Kalau sampai 30 hari, 28, 29, 30. Ya. Jadi kena ada jadual puasa dalam minda kita sempena kita berada pada bulan haram. Kemudian bulan Zulkaedah ni penamat bagi kalender ibadat tahunan Islam. Kalau kita ikut rukun Islam tu, lepas daripada memperteguh akidah tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kita solat lima waktu tu ibadat harian. Puasa bulan Ramadan ibadat tahunan bayar zakat ibadat tahunan dan akhirnya mengerjakan haji ke Baitullah bagi mereka yang berkemampuan. Jadi bulan 11 bulan 12 penutup bagi ibadat tahunan. Maka kerana itu kita sedar kita berada pada bulan haram. Mudah-mudahan komitmen kita dalam melakukan ibadat pada bulan haram Allah haramkan jasad kita daripada api neraka. Kemudian orang pergi haji ni sama dengan orang nak pergi mati. Orang pergi haji daftar tabung haji, orang pergi mati kena daftar ambil CJ mati dengan hospital. Dan lapor pada polis. Yang kedua orang pergi haji ni sama dengan pergi mati. Pergi haji ada orang hantar anak, bini, muda, tua, miskin, kaya, bandar, desa, semua hantar. Orang pergi mati pun ramai juga orang pergi hantar. Jadi kita sebenarnya nak dihantar ke mana, bro? Amat ada nak dihantar ke alamat neraka atau bertuahnya kita kalau dihantar ke syurga. Yang ketiga, orang pergi haji ni sama dengan pergi mati. Pergi haji naik kenderaan, kapal terbang. Pergi mati naik van jenazah. Tu ada nak naik welfare. Ada. Daftar tu. Apa nak mati naik van Apa mati nak pergi kubur naik wellfire Haa daftar nama Boleh gitu? Tak boleh Jadi pergi haji naik kapal terbang Pergi mati naik van Kita ada Porsche Kita ada Mercedes Kita ada BMW Kita ada wellfire Kita ada Ferrari Kita ada Lamborghini Kita ada motoka. Tapi mati naik event juga Yang keempat orang pergi haji Sama pergi mati Pergi haji dengan Talbiah Labbaik Allahumma labbaik Pergi mati dengan talqin La ilaha illallah Kala Nabi SAW Lakinu mautakum la ilaha illallah Hadis sahih. Ajalah orang yang telah mati di kalangan kamu dengan kalimah la ilaha illallah. Pengkursus haji untuk orang pergi haji diajar dengan tata cara panduan mengerjakan haji. Dalam ajaran tu bila kita tawaf disunatkan apa nama ni dengan pakaian dengan kedudukan bila kita ihram tu mula masuk ihram maka kita disunatkan talbiyah <tuh> labbaik allahumma labbaik labbaik Ia ya, beza <tuh> labbaik allahumma dengan labbaik allah labbaik bola labbaik badminton labbaik haji labbaik judi labbaik mengundi labbaik pilihan raya ada lebay kalah rayuan kes mahkamah hina sultan Masuk penjaga kajak Lebay kalah Lebay kalah Lebay kalah Lebay kalah Sebut betul-betul Labaik Allahumma labaik Aku sahut seruanmu ya Allah Aku sahut seruanmu ya Allah ha, Kita hidup nak pergi mati Tuan-tuan mati dulu Saya mati lewat Sebab tuan-tuan dah tua, dah bencin ini bukan gurau, ini bukan lawak, ini serius Ini serius Ada kalangan tuan-tuan lagi dua minggu nak mati Ada tiga minggu, ada sebulan Ini serius ni Kalau tidak takkan ustaz cakap benda begini Ya, berhati-hati di jalan raya Jalan raya kita ke syurga atau jalan raya kita ke neraka Orang pergi haji sama dengan pergi mati. Pergi mati kain kapal warna putih, pergi haji pakai ihram pun warna putih. Tapi hati hitam tak pernah bersih. Macam orang kempen produk kecantikan. Nak kulit putih, muka putih, leher hitam. Muka putih, tangan hitam, betis hitam, Ha, nah, kita kain putih, kopiah putih, sebang putih, jubah putih, awang putih, rumah kala putih, ala-ala English. English style. Tapi sayang hati hitam. Hitam legam. Hitam-hitam tayar kereta, hitam lagi hati kita. Allahu Akbar. Allah. Maksud kita kita sendiri tak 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 mengerti apa yang kita baca dalam solat kita sendiri tak boleh mentadabbur apa yang imam baca sebentar tadi itu hitamnya hati kita sendiri baca kita tak mengerti padahal yang kita baca tu kalam Allah Rabbul Jalil baca setakat tak faham tak apa baca buku pelajaran degree master phd tak faham tak apa Jadi kalau kita baca Quran tak faham itu petanda hati hitam hitam-hitam tayar kereta, hitam lagi hati kita. Jadi orang pergi haji sama dengan pergi mati. Kain kapal warna putih, kain ihram warna putih. Tapi mengapa hati kita tak pernah bersih? Walau sering kali kita bersuci, mengapa hati kita tak pernah suci? Lu fikirlah sendiri. Tuan-tuan hadirin yang dikasih sekalian. Orang pergi haji ni sama dengan pergi mati. Pergi haji bawa bekalan. Pergi mati pun bawa bekalan. Mana ada orang pergi haji selai sebingkang. Naik tika terbang peramli. Air tika sakti, tika hikmat. Bawakan kami ke negeri makkah al-mukarramah. Zam-zam al-kazam. Tak. Peramli walaupun ada tikar terbang, dia tak pergi Mekah dan Madinah. Habis-habis negeri pasir berdengung. Habis-habis negeri pasir dua butir. Pasir berdengung mana pasir berdengung? Dugung terengganu. Pasir berdengung. Pasir dua butir mana pasir dua butir? Pasir gudang. Mari si gas toksik. Sampai orang mutah, loya, demam, masuk hospital, sesak nafas, tak boleh menyawa. Sampai sekarang masih lagi menjadi misteri Nusantara. Itu negara Pasir dua butir Dia jadi pernah pergi situ ha, Ini ada tiket terbang tak, berguna, tak guna pergi umrah pergi haji Alih-alih naik kapal terbang juga Kan? Dulu Piramli cipta Tikar sakti, tikar hikmat Bawalah kami ke negeri pasir Dua butir Sekarang ha, YB kita cipta Kereta terbang Bukan kereta. Gajah pun boleh terbang, tuan-tuan. Gajah pun boleh terbang. Alhamdulillah. Terima kasih, bos. Allah panjangkan umur, bos. Itu dalam cerita Abang Jamil, Madu 3. Tuan-tuan hadirin. Apa bekalan kita pergi haji? Tebak duit bawa pakaian, bawa makanan, lidah kita lidah Melayu. Bawa Quran kecil, nak khatam Quran kat Mekah. Bawa pasport, hilang pasport tak boleh pergi haji. Hilang bekal pengenalan tak apa, pasport ada. Nak pergi mati buat apa? Boleh bawa pasport. Tak pernah orang bawa pasport. Kalau Cina, dia percaya bawa duit Cina masuk kubur. Nak beli tetarik, roti canai, Nasi lemak dalam tu. Baik kopi pun tak ada. Ha, nah, kita nak pergi mati buat apa tuan-tuan? Tak ada. Conclusionnya mudah. Watazawadu. Carilah bekalan. Manusia. Hei jin. Watazawadu. Carilah bekalan oleh kamu semua. Fa'inna khairazadit taqwa. Sebaik-baik bekalan itu. Ketakwaan pada Allah. Tak ada iman, tak ada ilmu, tak ada takwa Andai kata kita mati esok lusa Bagaimana dengan nasib kita? Tinggal anak-anak kecil, tak tahu apa Tinggal hak isteri masih muda Janda seketika Lepas daripada edah, menjadi milik orang lain Tinggal harta kita yang banyak berjuta dia dah menjadi manfaat untuk orang lain Tapi hendaknya anak kita tinggal Salurkan pahala untuk kita Harta yang kita tinggal Isteri yang kita tinggal Semuanya itu menjadi saluran Akaun pahala untuk kita Orang pergi haji bawa bekalan Untuk menyempurnakan ibadat haji Penutup kalender tahunan Kita pergi mati ni bawa bekalan Bekalan yang paling baik iman dan takwa. <coughs> Kalau nak tazkirah pergi haji sama pergi mati Kena ambil slot lain pula. Kita fokus pada pelajaran kita. Bab yang kedua. Ajaran-ajaran praktis dalam tasawuf. Alhamdulillah. Yang tak ada buku, kena berdiri. Tak ada buku, bangun berdiri. Yang ada buku, Alhamdulillah. Kalau kita buat macam tu, orang kata, garang cikgu ni. Mbak repak polis. Ustaz pula kena tangkap kerana menyeksa para jemaah surau al-ittihadiyah menafikan hak kemanusiaan macam-macam lah. kan ha. baik kita tengok apa ni simbol kat atas tu apa dia tulis simbol kat atas tu tulisan jawi kat atas tu tu hawa hu hawa hu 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 boleh zikir gitu boleh mana ambil daripada al-Quran Allahu la ilaha illa Hu La ilaha illa hu Hu tu huwa Huwa tu dia Dia lah Dia lah Allah La ilaha illa hu Al malikul kudus Salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir ha? ha? Hu tu huwa Allah Tok Nali diriwayatkan pernah zikir Hu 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 Ditolak dengan nafas Hu, Allah, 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 dia, dia, dia lah Allah Dia, dia lah Allah, dia, dialah Allah. dia lah Allah Kita dia, dia lah minah Dia, dia lah dul Dia, dia lah minah, dia, dia lah dul Dul mati dulu ke minah mati dulu ni <tik> Tak tahu dul ke mati dulu, minah ke mati dulu Rupa-rupanya dua-dua tak mati Berlakon mati sebab nak lari daripada bayar duit ceti. Allah, sebab itulah orang kita. Ya, sikap orang kita suka. Oh, sikap orang Melayu. Daripada zaman Alfonso di Albuquerque sampai pada zaman uh, Portugis, zaman Belanda, zaman Inggeris, zaman Jepun, zaman sekarang pun, orang Melayu kita suka berhutang tak bayar. Ada seorang hamba Allah tu hutang saya 150 ribu duit, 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 duit cash. Saya saya susah sekarang, saya minta dengan dia. Dia kata tak boleh bayar ustaz. Ustaz buat macam mana pun saya tak boleh bayar. Saya dah pencin guru. Pencin saya pun tak ada pencin. Ditolak. Sebab kena tindakan apa. Jadi ustaz ambillah tanah hutang saya. Inilah yang saya ada. Tanah hutang buat apa? Kebetulan tanah dia tu sebelah tanah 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 sawit saya. Betul. Allah, abih nak buat macam mana? Macam tu jelah. Bukan rezeki kita, kan? Ha. Allah. Baik, tu hu hu Allah. Boleh zikir gitu hu hu. Mana hu Allah? Ya? Yeah? Ha tu. Ajaran-ajaran praktis bab 2. Ajar Ajaran-ajaran praktis dalam ilmu tasawuf. Pendahuluan, para pembahasan sebelumnya telah dijelaskan tentang pentingnya ilmu tasawuf. Ha, nah, dulu, kita dah mengaji dah tentang kepentingan mempelajari ilmu tasawuf. Dan peranannya yang signifikan dalam membentuk kepribadian seorang Muslim yang sempurna. Kita belajar ilmu tasawuf untuk bentuk diri, untuk perteguhkan amalan dan menekatkan diri kita pada Allah. Tidak diragukan lagi bahawa tasawuf merupakan aplikasi praktis dari ajaran Islam. Asal-usul tasawuf ni daripada ajaran Islam. Teori dan amalan. Ya? Tasawuf memperhatikan perbaikan aspek zahiriah manusia. Ah, nak, nak, nak fokus pada penambahbaikan zahir manusia. Ya? Nak jaga mata, tangan, kaki, telinga, kulit, kemaluan daripada apa yang dilarang oleh Allah. Apa yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang tidak disukai oleh manusia. Ini hak yang sewajarnya kita jaga. Memakmurkan aspek batinnya. Jaga zahir, jaga batin. Dua sudut kita jaga, ya. Meluhurkan akhlaknya, meluhurkan budi pekerti manusia, budi pekerti kita. Serta memperbaiki ibadah Cara kita ibadat. Kita menambah nilai solat kita. Dulu-dulu tak semayang. Kita sedar, kita semayang. Uduk dengan baik. Semayang dengan baik. Bukan semayang fardu. Semayang sunat-sunat kita jaga. Semayang-semayang sunat kita jaga. Kalau solat duha tu, kalau kita tak biasa solat duha, kita rasa tak ada apa-apa. Tapi bila kita lama tunaikan solat duha, kalau kita tinggalkan solat duha, kita rasa badan kita sakit. Itu apa yang saya rasa lah. Kalau tak solat duha, sakit urat. Sakit sendi sakit tulang. Memang Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut dalam hadis riwayat Tirmizi. Bila kita solat duha ni umpama kita telah menunaikan hak tubuh badan kita yang terdiri daripada tulang, sendi, urat dan saraf. Jadi memang patut. Kalau kita biasa solat duha, bila kita meninggalkannya, secara batinnya kita akan rasa urat sendi tulang belulang kita sakit. Tapi bila kita tunaikan solat duha, seolah-olah solat duha tu menjadi vitamin B kompleks untuk tubuh badan zahir kita dan batin kita. Memperbaiki ibadat dan muamalah. Muamalah ni urusan kita. Urusan kita dengan manusia yang terdiri daripada urusan nikah kahwin, jual beli, sewa menyewa, pajak, gadai, niaga, untung rugi, kewangan, saham dan seumpamanya. Para pemuka sufi, para ulama sufi tidak hanya menjelaskan kepada murid mereka tentang hukum dan adat syariat secara teori, bukan teori saja. Kita belajar ni bukan teori saja. Kita belajar ni menjadi pelajaran untuk kita. Bukan untuk orang lain. Ya. Maknanya belajar dan beramal. Tapi lebih dari itu, mereka menuntun, melangkah bersama di tangga-tangga pendakian. Belajar, beramal, dan bermujahadah di tangga-tangga pendakian. Menemani di semua fasa perjalanan untuk mencapai Allah. Untuk mencapai Allah, mencapai ma'rifatullah. Mengenal Allah dengan pengenalan yang sebenarnya. Macam kita kata, bumi ini bukan hak kita. Kita duduk sementara saja. Nyawa, subsidi. Jasad, subsidi. Bini Allah uji, anak Allah uji, suami Allah uji. Liya buluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kamu. Di antara kamu siapakah yang paling baik kualiti amal ibadahnya? Ini ujian Allah. Nah. nah. Jadi kalau kita kenal Tuhan sebenar ialah Allah, bukan Tuhan batu kayu tok nenek tok pekong. Maka kita perbaiki diri kita zahir, kita batin kita, ibadat kita, muamalat kita, lahirnya akhlak mulia sebagaimana junjungan baginda sallallahu alaihi wasallam dan kita hidup ni mata-mata nak cari keredaan Allah. Baik. Dan meluruskan perilaku, meluruskan perbuatan kita, akhlak kita, dikala menyimpang. Bila kita salah, kita bertobat daripada salah silap dosa dan noda. Begitulah para pemegang membentuk rambu-rambu ha, praktis bagi murid mereka sehingga mereka dapat meraih tiga nilai, tiga esensi dasar ajaran agama yakni iman, Islam dan ihsan. Ha, ini tiga rukun ajaran agama. Iman, iman tu akidah. Islam Islam tu syariat dan ihsan ihsan tu budi bahasa budi bahasa kita dengan manusia budi bahasa kita dengan Allah Subhanahu wa taala kalangan ulama sufi adalah paksi dalam amal dan perilaku ulama sufi ini mengambil berat tentang amal dan sikap bukan dalam bentuk tuntutan dan ucapan. kesufian tu kata dia, kesufian tu pada pada perbuatan dan sifat kita. Perangai kita. Jadi kalau kita nak nilai orang sufi tak sufi, tengok perbuatan dia, tengok perangai dia. Bukannya ahli sufi itu dinilai pada dakwa, dakwaan dakwaan macam-macam. Oh, saya ahli sufi, saya tarikat, ah, saya syekh, saya makam wali. Kamu makam kuali. Tidak. Ingat, sufi itu dinilai pada amalan dan sikap seseorang. Bukan hanya dinilai pada dakwaan. Ha? Dakwaan atau ucapan semata-mata. Tengok pakaian, nampak zuhuk. Nah. Ha? Tengok makanan, nampak zuhuk. Bukan. Ya? Tapi hakikatnya pada ilmu dan amal. Betapa mudahnya mengungkapkan dan mengajarkan sesuatu. Tetapi betapa sulitnya untuk kita mengamalkan dan mengaplikasikannya dalam kehidupan sehari-hari. Nak jadi sufi, baca kitab sufi itu mudah. Cakap tentang kesufian itu mudah. Tapi nak amal, nak praktis, nak konsisten itu memang payah. Ha, kerana itu, kita memerlukan kefahaman yang jelas dan sikap untuk bermujahadah. Usaha yang konsisten bagi melawan nafsu yang jahat sehingga kita kekal dalam nafsu yang baik atau nafsu mutmainah. Di dalam pembahasan bab ini, penulis akan menghuraikan tentang amal praktis terpenting yang diaplikasi oleh ulama sufi bagi mencapai keretaan dan mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Amal praktis dalam ajaran tasawuf ini tidak lain. Melainkan aplikasi dari apa yang terkandung dalam Al-Quran. Serta peneladanan terhadap nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radwanullahi alaihim ajma'in. Ingat, pelajaran tasawuf ni ambil daripada Quran. Ayat-ayat hak -ayat kita baca dah, hak sebelumnya juga ambil daripada hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada kata-kata nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada perakuan yang dibuat nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga bersumberkan ilmu tasawuf ini daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada prinsipnya, kalangan ulama sufi tidak menciptakan suatu metodologi ataupun cadangan yang baru. Baliknya mereka hanya berjalan mengikut ucapan, perbuatan dan budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak boleh ya. Ilmu tasawuf ni ilmu yang paling tinggi nilainya dalam pelbagai disiplin ilmu yang kita ada. Pergaulan, suhbah. Suhbah ni bukan sekadar pergaulan tapi belajar secara berguru. Belajar secara berguru. Ada pelajaran secara formal. Jumpa syekh, buka kitab, catat, tulis, tanya, soal, jawab, minta panduan, fatwa, nasihat dan sebagainya. Ada pembelajaran yang tidak formal. Eh? Tengah-tengah minum teh kita boleh belajar daripada guru kita. Uh, tengah main bola kita boleh belajar daripada guru kita. Tengah kap pejabat pun kita boleh belajar. Ya? Yeah? Nah, itu pembelajaran yang tidak formal. Peranan penting, manfaat dan pengaruh pergaulan atau persahabatan dengan guru. Pergaulan memiliki pengaruh yang sangat signifikan dalam membentuk kepribadian seseorang. Akhlak dan tingkah laku manusia. Seseorang akan mengambil sifat-sifat sahabatnya. Ia akan tiru sifat-sifat sahabatnya melalui pengaruh spiritual yang membuatnya mengikuti tingkah laku sahabatnya itu. Bila kita ada guru, kita tengoklah perbuatan dia, sikap dia. Jadi perbuatan dan sikap seorang itu terbit daripada daripada unsur kerohanian, unsur dalaman tu. Jadi unsur dalaman tu hasil daripada hati yang bersih. Ya. Barulah lahir sifat yang terpuji. Hati bersih, produknya melahirkan sifat yang terpuji. Hati kotor, produknya lahir sifat-sifat yang keji. Jadi kita bergaul dengan guru tasawuf yang memiliki hati bersih, maka terpancar daripada perbuatannya itu sifat-sifat yang yang terpuji. Sehari dua ni timbul isu Ada ustaz politik Tujuh tahun lalu dia sebut Sultan ni sebagai setan Hari ni kena Dakwa mahkamah Mahkamah session Kalah, buat rayu mahkamah tinggi Kalah, lalu masuk penjara Lepas tu adalah orang-orang politik ni Nak buat demo Demonstrasi bagi melahirkan Solidariti pada ustaz ni Belum ni Ustaz ni kecam Sultan, kecam Jakim, kecam JPM, kecam KDN, kecam Mufti, serang Mufti, kecam Ulama. Tak ada orang peduli pun. Tapi oleh kerana Ustaz ni berada pada parti politik pemerintah, ramai pula, termasuk bukan Islam, melahirkan solidariti pada Ustaz ni. The moral of story tuan-tuan, kita pegang pada kebenaran. Kita pegang pada kebenaran, bukan pegang pada ustaz. Pegang pada nilai kebenaran. Ustaz sekalipun perangai bukan macam ustaz. Perbuatan bukan macam ustaz. Nak disucikan dengan parti politik pemerintah, tak mungkin sekali-kali. Biar berjuta orang sokong kita. Tak mengapa. Walaupun kita tak berpegang pada kebenaran, gitu. Dah kita ambil prinsip berani kerana benar takut kerana Allah. Berani kerana benar takut kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ya. Batu kes saya dengan Tuan Kusutan Johor, saya tak rasa sedih, saya tak rasa bimbang, saya tak rasa takut. Ya, masuk lokap tiga hari tiga malam pun tak apa. Tapi orang yang melokap saya, tak minta maaf dengan saya, mereka akan dapat pembalasan setimpal dari Allah. Tak kira siapa, dia ahli politik ke, dia polis ke, dia sultan ke, raja ke, kalau buat zalim pada pada seseorang, dapat balasan setimpal daripada Allah. Itu prinsip kita. Ini benda salah, kita nak pertahan benda salah, kita nak sokong benda salah, mentang-mentang kita ni berada pada parti dukungan pemerintah. Tak boleh gitu tuan-tuan. Menaran itu tak boleh diperdagangkan Allah tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian <tuh> manusia merupakan makhluk sosial yang harus bergaul dengan orang lain ha, kita kena hidup bergaul bukan seorang-seorang macam sumbang tak dan menjadikan sebahagian di antara mereka sebagai sahabat kita hidup bersahabat tumpang oh, kelebihan orang oh, ini ada ilmu tumpang ilmu dia Oh ini ada kemahiran, ada kepandaian. Itu cari kemahiran dan kepandaian dia. Ya, supaya kita boleh kongsi bersama-sama. Apabila dia memilih bergaul dengan orang yang berperilaku jahat, fasik dan rusak akhlaknya, maka sifat-sifatnya akan melencung secara gradual tanpa disedari. Kita bergaul dengan orang jahat, kita pun jadi jahat. Bergaul dengan orang baik, kita pun jadi baik. Itu ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bergaul dengan orang yang jual minyak wangi, wangian itu juga ya, terkena pada baju kita dan kita pun jadi wangi. Kalau kita bergaul dengan orang ya, uh, peniup dapur besi ataupun orang yang bekerja di tempat yang kotor, kekotoran itu juga terpalit pada kita. Maka sifat-sifatnya akan melencung secara gradual tanpa dia sedari. Sehingga dia menjadi sebahagian dari mereka dan terjerumus ke dalam jalanan hidup mereka. Bersama orang jahat, jadi jahat. gay orang baik, jadi baik. Gaul dengan orang politik, kita pun jadi politik. Akan tetapi, jika dia memilih untuk bergaul dengan ahli iman. Kalau kita bergaul, bersahabat, berguru dengan ahli iman. Takwa, istiqamah dan orang yang bermakrifat pada Allah. Nescaya secara gradualnya, cara akhirnya, penghujungnya, dia akan dapat mencapai darjat mereka. Kita bergaul dengan alim ulama, kita pun jadi alim juga. Kita bergaul dengan ulama tasawuf, kita pun dapat juga tempiah ilmu tasawuf dan amalannya itu. Ya? Nak azan dulu. Atau kita nak teruskan. Dengar azan dulu. Kita kuliah maghrib. Kan? Ya? Kita dengar pesanan penaja. Ya Allah ya Bilal. oh

صلى الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم رب هذه الدعوات التامره سيدنا محمد النبي المصطفى و شرفا و درجه تعالى و بأسمك اللهم انك لا تخلف ما ماشي ذو امبال Bila kita bergaul dengan orang jahat, kita pun jadi jahat. Bila bergaul dengan orang yang baik, kita pun jadi baik. Dan akhirnya hasilnya kita akan mencapai darjat bagi pergaulan dengan ahli keimanan dan ketakwaan, istiqamah dan makrifah pada Allah. Sekaligus orang itu akan dapat belajar daripada guru-guru sufi tentang akhlak yang lurus iman yang kukuh sifat-sifat luhur dan makrifat pada Allah dia akan terbebas daripada dosa-dosa jiwa dan kekotoran akhlaknya dan seseorang itu dapat diketahui dengan mengetahui para sahabat yang menjadi rujukan ataupun teman duduknya ulama sufi pernah mengatakan jika engkau berada dalam sesuatu kaum Maka bergaullah dengan orang-orang yang terbaik dalam kaum berkenaan. Janganlah bergaul dengan orang-orang yang buruk akhlaknya, yang tercela sehingga engkau terjerumus ke dalam kehinaan. Janganlah bertanya tentang seseorang, tetapi bertanyalah tentang sahabatnya. Sebab setiap orang akan mengikuti sahabatnya. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ar-rajulu ala dini khalid Hadis riwayat Tirmizi Agama seseorang itu ikut agama sahabatnya Sahabat sini maksud guru dia Orang yang dia terpengaruh dengannya Kalau ikut guru sufi Akan ada nilai kesufian pada diri dia Pada amalnya Makanannya, pakaiannya, percakapannya, akhlaknya. Kalau kita bergaul dengan Ahli dunia, kita ada fikir dunia. Duk fikir dunia. Maigah lama-lama tak apa. Tapi pergi semaya jemaah baca sabihi dengan hal atas, rasa, rasa nak pitam dah. Padahal duk padang gong, 4 jam 18 lubang tak apa. Bila pukul bola hilang, pukul bola hilang, isak rokok, lepas isak, sambung puting, lepas isak, sambung puting, lepas isak, sambung puting. 4 jam lebih habis 18 lubang. Lepas tu kaki di, tukar gedi, tak apa. Habis kalau pergi solat Jumaat, kena sabihi dengan Al hal ataq. sudah lama dah, goyang dah kaki. Sebab tak biasa dengan ibadat. Biasa dengan adat, luar biasanya manusia cinta pada maksiat. Kenapa? Kerana hati telah lama berkarat. Ada kes budak sekolah kan, nak pergi program bersama satu IPTA dekat Kelantan, duduk kat tangga bah, jerulu bah. Mana lantai bah tu dah repuk dah, dah berkarat repuk. Tengok badan bah okey lagi, tapi lantai bah tu berkarat repuk jatuh, jatuh meninggal. Tengok badan budak tu habis cedera, pecah, rusuh, perut, habis jadi keluar. Anak bongsu Nangis mak dia Bapak dia nangis Kita pun nangis juga Kalau libatkan anak kita Kan ha, Badan bah ok Puspakor melulus Tapi lantai bah itu Dah berkarat Lama berkarat Itu lantai bah Perut bah yang berkarat Kalau perut manusia berkarat Bayangkanlah Betapa besar mudarat Perut kita ni berkarat Sebab tu tak nampak akhirat Karena makanan kita ni makanan haram, makanan syubahat, makan duit orang, makan kereta kerajaan, makan rasuah, makan tipu, hutang tak bayar. Perut dah berkarat dah. Jadi patutlah kena kanser tahap empat pun. Perut dah lama berkarat dengan dosa dan maksiat. Tengkuk kita, kemaluan kita, kena barah prostat dan sebagainya, barah rahim dan sebagainya. Sebab apa yang ada pada badan kita ni dah lama dah dengan karat-karat jahiliah. -karat dosa dan maksiat. Lalu Allah timpakan penyakit supaya kita terseksa sikit dengan dunia yang sementara tapi akhirnya selamat di akhirat. Justru kita orang Islam ni jangan pandang penyakit tu sebagai mudarat. Tapi kita pandanglah penyakit yang Allah berikan tu sebagai kafarah atas sebab kita telah banyak melakukan dosa dan maksiat. Justru tuan-tuan kalau kecil manis, darah tinggi, paru-paru berair, lembah jantung, injak tersumbat, guna bateri atau kita buat rawatan stem cell dan banyak kali kita buat pembedahan. Tak mengapa. Kalau nak banding dengan siksaan api neraka. Ya. Yeah? Jika kita bersahabat dengan orang-orang yang tercela sifatnya, kita juga terjerumus ke dalam kehinaan. Berkawan dengan ahli ilmu, dapat ilmu. Kalau orang dengan ahli sufi, kita dapat ilmu, kita dapat amalan dan kita dapat akhlak yang mulia. Kalau kita berkawan dengan ahli dunia, nak fikir dunia. Wirik dia dah, harta tahta, harta tahta, rupa dan glamour. Wirik dia. Ada orang wirik nak jadi Perdana Menteri. PM, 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 PM. Rupa-rupanya WhatsApp PM tepi. Ha? Baru fikir dunia. Fikir dunia. Ada orang umur 90 lebih. Dia fikir dunia. Dia fikir Melayu, fikir politik, fikir parti. Fikir duit, fikir saham, fikir reta. Tapi isu lewat tak boleh nak selesai. Isu sembuh. Sembuh apa orang panggil? Sembuh. Sembuh, sembuh. Yang main-main sembuh. Bahaya. Tak boleh selesai juga. Ni uh, uh, hari ni apa? Ada YB pula, Rogo Amah. YB Chaya Nualib, Rogo Amah. Indonesia. Bikin malu dah. Dah lah video set kita satu dunia tengok pemimpin terlibat dengan video set. Satu dunia tengok. Dah buat laporan polis. Kita ada KGB, kita ada CIA, kita ada FBI. Kita ada Rambo. Kita ada gerak khas. Tapi siasat sampai juga. Tak ada ambil tindakan pun. Kalau pukul ciumin kereta orang tu jalan, orang viral tu ambil tindakan. Kan? Okay, pukul orang, buli budak sekolah, kejap je. Report ini ambil tindakan tu. Maksudnya. Ni kes video set. Lewat dua tahun. ini. Allah, tak payah selesai. Umur 90 tahun lebih dah, tak payah selesai benda tu. Ini bukan politik tuan-tuan. Hak orang Islam selesai kan dengan cara Islam. Islam hari yang dibawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni untuk selesai masalah ummah. Fama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu bagi rahmat. Manusia ada masalah, ini jalan selesai dia. Masalah apa? Masalah harta, masalah zakat, masalah tabung haji, masalah duit, masalah politik, masalah perpaduan, masalah liwat, masalah rogul, masalah set luar tabi'i. Islam jalan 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 penyelesaiannya. Allahu akbar. Kita pergi cari jalan lain. Terampak. Allah. ni ya, bila kita bergaul dengan dengan ahli dunia, kita fikir dunia. Tak tak fikir akhirat. Tak fikir dah neraka, tak fikir dah syurga. Tak fikir nasib kita. Oh. Allah. Kita tengok. Ahli ulama kita, hidup tak muka dunia berapa tahun? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Umur 63 tahun je. Tapi sekarang, Rasulullah berada di di di, di, di taman syurga. Rasulullah berada di alam barzah. Berapa? 1440 tahun. Duduk atas dunia 63 tahun je umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insanun kamil, kekasih Allah Subhanahu wa taala. 63 tahun umur dunia. Tapi duduk di alam barzah, alam kubur 1440 tahun. Kita nak duduk di dunia berapa lama? Lepas tu nak duduk al-kubur pula berapa ribu tahun? Umur dalam kubur lebih panjang daripada umur dunia. Umur pada masya, berlamanya berdiri kita di Padang masya, lebih panjang lam usianya, lamanya daripada kita berada di alam barzah. Timbangan amalan lagi? Tak tunggu titian siratul mustaqim lagi? Batu penyudahnya masuk syurga kekal selama-lamanya. Allah. Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan mencapai kedudukan dan darjat yang tinggi setelah mereka berada dalam kegelapan jahiliah. Masa jahiliah tak ada undang-undang rule of the jungle. Kita kempen rule of the law. Rule of the law ni ambil orang-orang pilih, orang yang kita pilih. Tak kena pendawaan, tak kena tangkap, tak kena tindakan. Orang yang kita beci, kita bantai. 100 pertuduhan. Wadah muka kau. Tak boleh itu Islam prinsipnya wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ta'dilu huwa aqrabu taqwa. Jangan sampai kebencian kamu pada sesuatu puak, pada satu kaum menyebabkan kamu tidak berlaku adil. Berlaku adillah kerana keadilan itu mendekatkan diri kamu pada ketakwaan Allah. Kita kata keadilan, keadilan kita tak berlaku adil. Allahu Akbar. Sahabat dalam gelap jahiliah, kehidupan mereka hina dina. Setelah mereka berada dalam pergaulan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah kehidupan mereka berpindah daripada hina pada cara hidup yang mulia. Begitu juga para tabi'in tidak akan dapat meraih kemuliaan yang agung melainkan setelah mereka bergaul dan berinteraksi dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia kemuliaan ini bersilsilah para sahabat dulu hina dalam keadaan jahiliah tak ada undang-undang tak ada peraturan kaya tambah kaya miskin tambah miskin siapa ada kuasa dia bermaharaja lela rule of the jungle bunuh rompak rogol zina ada orang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tak benci transgender. Yang pertama kita analisa. Transgender ni apa dia? Transgender. Transgender ni tukar organ. Tukar organ. Perempuan jadi laki, laki jadi perempuan. Tukar organ, tukar bentuk badan, buat pemudahan, makan hormon. Laki jadi perempuan, perempuan jadi laki. Memang tak ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita boleh cari panduan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat mana-mana lelaki menyerupai wanita dan melaknat mana-mana wanita yang menyerupai lelaki. Jadi kalau transgender gitu maka mimba bil aula analogi yang lebih utama. Transgender bukan sekadar lelaki menyerupai wanita, wanita menyerupai lelaki. Transgender ni Lelaki memang jadi wanita, wanita memang jadi lelaki. Kerana pemindahan organ, pembedahan tu, makan hormon tu, macam-macam cara dan gaya yang mereka buat. Kenapa nak didustakan atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ni ustaz ni agama wan ni. Tapi bawa fahaman agama yang menyeleweng dan menyesatkan kita. Allah Kalau Begini keadaannya Memang patut masuk penjara apa Nak bela apa orang macam ni Memang patut lah Biaduk situ relax tu Tak kacau lah kat luar Itu salah satu daripada hikmahnya Alhamdulillah Risalah Nabi SAW adalah risalah yang universal. Hari ini kita panggil rahmatan lil alamin. Ayat 107 surah Al-Anbiya tu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nak tafsir ayat ni, rahmatan lil alamin dalam ayat ni ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi bawa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nabi bawa iman. Iman tu menjadi rahmat. Rahmat tu sifat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmat tu daripada Al-Quran. Wa nunzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Rahmat tu sifat Al-Quran. Rahmat tu sifat Allah. Rahmat tu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Quran, Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tulah rahmatan lil alamin yang sebenarnya. Ni rahmatan lil alamin kita latih pondan. Jadi duta tu, jadi duta ni. Mana boleh? Bukan sekadar pondan. Pondan yang original tak apa. Memang dia lahir gitu dah. Au, au, au dah. Itu tak apa. Tapi dia kena bentuklah, perbaikilah keadaan dia. Kalau cenderung pada laki, kena buat cara laki. Kalau cenderung pada wanita, kena cara wanita. Tengok alat kelamin, fungsi, sifat, keadaannya. Ini dah. Memang jantan, ori jantan. Tapi transgender. Ubah kejantinaan jadi perempuan. Perempuan memang ori perempuan ubah jantina jadi lelaki. Seksalah. Kalau mati ini, kita nak semayang-mayang macam mana? Ha. Boleh jadi bumi tak terima. Orang macam ni, boleh jadi bumi tak terima. Bila nak tanam kubur, keluar air lah, keluar api lah, keluar kalajengking lah, keluar ular lah, keluar asap lah. Ha. Bumi tak nak terima. Baru tahu. Kita ni orang aktivis transgender, kita bagi perhargaan. Kita bagi anugerah. Kita lantik duta tu. Kita lantik duta ni. Ayuh, tambi. Tara beli ni baca Allah. Tuan-tuan hadirin ni yang dikasih sikit lain. Sikit lagi. Ha? Ha, ini risalah Islam yang universal. Maknanya menyeluruh dan kekal sampai hari kiamat. Apa saja fitnah, tribulasi yang melanda, kita konsisten dengan ajaran kita, ajaran Islam kita, kekal sampai hari kiamat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki pewaris dari kalangan ulama. Waris Nabi ni ulama. Baginda tak tinggal pada kita US dollar atau ringgit Malaysia. Baginda wariskan kita ulama yang menjadi pedoman kepada kita terhadap apa yang baginda ajarkan kepada mereka. Alhamdulillah. Ulama yang mencapai makrifatullah, ulama yang betul-betul menguasai disiplin ilmu, beramal dengan ilmu, kenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan. Bukan ulama dunia, bukan ulama politik, bukan ulama parti, tak. Mereka mewarisi ilmu pengetahuan, mewarisi budi pekerti, iman dan takwa dari baginda sallallahu alaihi wasallam. Ani kita kata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kita faham. Al ulama warasatul anbiya'i. Ulama itu pewaris nabi. Apa mana? Waris ilmu, warisi amalan, warisi perjuangan, warisi kebenaran, warisi sikap dan kepribadian Baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya? Mereka adalah khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberi petunjuk. Ha, kerja ulama bimbing manusia menuju Allah. Tu kerja ulama. Ni ulama buat kontroversi. Buat benda pelik, buat benda mengaruk, cari publicity ulama. Itu bukan ulama. Itu ular dalam semak. Nak cari kedudukan, nak cari pengaruh, nak cari tempat pada orang kaya, pada orang politik, pada orang bangsawan. Tak, ulama bukan cari itu. Kita cari akhirat. Sebab ulama dia ya faham, dia kenal Allah dengan sebenar-benar. Dunia, dunia. Dunia sementara. Bini sementara. Anak sementara. Kerja sementara. Umur sementara. Jasad sementara. Akhirat. Khairun wa abaqah. Jadi apa yang kita dapat, kita bersyukur. Apa yang tak dapat, kita bersabar. Alhamdulillah. Mereka adalah khalifah, yang ini pengganti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam memberi petunjuk, membimbing dan berdakwah, membawa manusia menuju kepada Allah. Itu kerja ulama. Ya? Dari beliau, dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, para ulama menyerap cahaya kenabian untuk menyinari manusia menuju jalan yang benar dan lurus. Barang sesiapa bergaul dengan ulama maka akan beralih kepadanya tingkah laku mereka yang diambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bergaul dengan alim ulama ada benda yang kita boleh tumpah. Mana kita tingkatkan ilmu kita, tingkatkan amalan kita, perangai kita pun lebih luhur, lebih sejahtera. itu manfaatnya. Ya. Barang sesiapa menolong ulama, berarti dia telah menolong Islam. Sebab ulama ni pewaris Nabi. Tolong ulama artinya tolong Islam. Tolong dakwah junjungan baginda sallallahu alaihi wasallam. Barang sesiapa mengikat dirinya dengan tali mereka. Ha, ikat diri dengan persahabatan para alim ulama, belajar, beramal, mengambil ilmu dan pedoman dari ulama, maka dia telah bersambung silsilah dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bersahabat dengan ulama, kita juga mendampingi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan barang siapa minum dari mata air petunjuk dan bimbingan ulama maka dia telah meminum dari mata air petunjuk dan bimbingan Nabi sallallahu alaihi wasallam cara teori dan praktikal para ulama bawaris Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah yang mentransformasikan agama pada umat manusia daripada buruk pada yang baik pada yang baik yang lebih baik kerana syurga itu menghidangkan pada kita semua nikmat-nikmat yang terbaik. Jadi kena kena perbaiki di sentiasa. Ajaran agama terwujud dalam tingkah laku. Nilai agama kita berada pada tingkah laku, pada kondisi, pada keadaan dan gerak geri mereka. Gerak geri para alim ulama. Sebab itulah apa saja fitnah yang datang yang melanda kita ni, penyelesaiannya kita diberi petunjuk oleh Allah dengan bimbingan para alim ulama Islam. Alhamdulillah. Lepas tu saya kata tadi, apa saja isu? Isu ekonomi ke? Isu liwat ke? Isu rogo ke? Isu apa sekalipun? Balik semula pada acuan Islam. Islamlah yang yang menguji kita. Islamlah yang memberi penyelesaian. Ya? Alhamdulillah. Mereka lah yang ditegaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya la tazalu ta'ifatu min ummati zahirin 'alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrullah wa hum kadzalik. Akan tetap ada segolongan dari umatku yang terus menegakkan kebenaran. Mari je fitnah apa sekalipun, akhir zaman sekalipun, eh? akan ada ulama di kalangan umatku yang terus menegakkan kebenaran. Mereka, yang ni ulama tidak pernah terpengaruh oleh golongan yang menghina mereka. Kalau ulama dihina sekalipun, ulama tak akan terkesan dengan pengaruh kehinaan itu. Ditekan sekalipun. Dicerca, dicela, dihina. Diseksa sekalipun. Ulama tidak akan terkesan dengan semua itu. itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai datang hari kiamat pun mereka tetap berlaku seperti itu. Orang hina, nak hina, hinalah. Orang nak ambil tindakan, ambil tindakan. Nak penjara, penjara. Nak sebab, sebab. Nak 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 bunuh, bunuh. Mati tak apa, mati syahid aini ha ada resam ulama bagaimana yang disebutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Bukhari Muslim Tirmizi dan Ibnu Majah dan lain-lain mengaruh para alim ulama tidak akan hilang sepanjang masa akan ada sepanjang masa dan mereka akan ada di setiap wilayah ulama ada di setiap negeri cuma kita yang tak mengenal dan tak mengerti ya ha? Bergaul dengan para mursyid pewaris nabi adalah ubat yang sangat mujarab. Menjauhi menjauhi dari mereka adalah racun yang mematikan. Ha, bergaul dengan ulama pewaris nabi menjadi ubat yang sangat mujarab untuk diri kita. Bila kita berjauhan dengan para ulama, maka berjauhan dengan ulama itu ha berupa seperti racun yang akan membinasakan kita. Mereka adalah kelompok manusia, ulama adalah kelompok manusia yang tidak akan membuat sengsara orang yang bergaul dengan mereka. Kalau kita bersahabat dengan ulama, belajar dengan ulama, tak tak kita sakit hati pun, tak rasa menderita pun. Ya. Bergaul dengan mereka adalah terapi yang terbaik yang sangat efektif, sangat memberi kesan untuk kita memperbaiki jiwa kita, memurnikan akhlak kita, menanamkan akidah dan mengukuhkan keimanan kita. Itu benefit dia, keuntungan yang kita dapat hasil daripada bergaul atau bersahabat atau mengaji dengan para alim ulama pewaris nabi. Sebabnya, sebabnya hal-hal tersebut tidak mungkin diperolehi dengan hanya membaca buku dan mengkaji ilmu pengetahuan semata-mata. Baliknya semua itu adalah sifat-sifat praktis, intuitif yang hanya dapat diserap dengan contoh teladan yang baik, dengan interaksi dari hati ke hati dan pengaruh kerohanian. Belajar ilmu tasawuf ni bukan baca buku aja. Ada, ha, tak? Bukan baca buku, duduk rumah, baca buku, tengok internet gitu Ada ya? Tak. Belajar tasawuf ni, kena mengadat dengan guru. Ha? Nak terima nasihat guru. Ha? Kena ada kitab. Ha? Kena ada amalan. Ha? Untuk penambahbaikan, Ya? Kena ada hubungan. Tanya, soal, jawab, ujah, dalil. Dan ha? kena ada peningkatan dari sudut spiritual atau kerohanian Islam. Wallahu'ala. a'lam. Ha, syukur tu. Tak, mengaji tak boleh banyak. Mandi lamp tak apa banyak. Ha. Kita mengaji, kita mengaji sikit, kita beramal sikit dah cukup baik. Mengaji banyak, amal sikit tak ada apa apa juga. Nak? Ha, tu. Baik, tuan-tuan. Ada nak tanya? Tanya ringkas, jawab ringkas lah Masa kecederaan. Nah. Ha. sila. Ada masa kecederaan. Ulama bisu. Ulama bisu ni ulama jahat. Ulama ada dua. Satu ulama akhirat, satu ulama dunia. Ulama akhirat ni ulama baik. Ulama yang mandu manusia jalan Allah. Ulama bisu, ulama jahat yang Nabi sebut tu ulama dunia. Jual agama semata-mata keuntungan dunia. Tak ada cerita dalam Bani Israel tu apa ni wala tashtaru bi ayati samanan qalila Jangan kamu jual ayat-ayat ha? yang kuturunkan turunkan ini dengan harta benda dunia yang sedikit. Eh? Banyak benda yang berlaku dah. Daripada kisah dulu-dulu. Zaman Nabi itu dahulu. Zaman Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam zaman kini. Ha? Ulama jahat guna ilmu untuk cari keuntungan dunia. Dapat title, dapat pengaruh, dapat bernaung di bawah orang yang ada kuasa politik pemerintahan. Ha? Mereka rasa selesa. Dapat anugerah-anugerah tertentu, mereka rasa selesa. Tapi ulama akhirat ni tak. Dia perjuangkan kebenaran. Memandu manusia ke jalan Allah. Tak takut apa saja ujian cabaran yang dihadapi. Kalau mati, matilah. Mati tak berkubur pun tak apa. Kerana kemuliaan tu di sisi Allah. Ya. Memang ulama' su' mereka bukan pewaris Nabi. Ulama' su' pewaris Dajjal. Kerana mereka menyeleweng kebenaran. Tidak bertugas menyampaikan kebenaran. Tidak bekerja bagaimana amanah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya? Ha lagi? Apa tu puasa putih yang saya 13 14 15 puasa tengah bulan tu, bulan Hijriah. Bukan bulan putih, bulan Hijriah. Dia panggil puasa ayam Bid, puasa hari putih. Kalau kita puasa masa ni, kita tengok bulan purnama. Pada 13, 14, 15. Kalau orang kampung-kampung, dia, dia orang tak turun ke laut lah. Tak ada ikan. Sebab apa? Natang-natang semua di, di udara, di laut, di laut ni, tasbih pada Allah. Sebab, peredaran malam dan siang tu, bawah kekuasaan Allah. Kemudian, bila matahari, bulan, dan bumi tu, Uh, setentang berlaku gerhana dan kalau bulan tengah-tengah pada bumi itu berlaku bulan purnama. Jadi atas peredaran siang, malam, langit, bumi, bulan, kedudukan tu semua tu atas kekuasaan kebesaran dan keagungan Allah maka sunat kita menginsafi diri dengan puasa. Bagi mengembalikan kita kepada kewujudan kebesaran dan keagungan Allah. Puasa ayam musuh tu, puasa hujung bulan tu, hari gelap. Bulan hilang entah ke mana. Tak ada siapa tahu bulan pergi ke mana. Walaupun lambang bulan kalah dalam pilihan raya. Tapi, 15 hari setelah daripada hari gelap tu, datang balik bulan tu. Ah, lah Peredaran siang, malam Timbunya Matahari, bulan, bintang Ada hari gelap, ada hari cerah Maka kita bersyukur pada Allah Kerana kita masih lagi hidup, masih sehat Masih boleh melakukan ibadat Masih sempat bertaubat Tebuh daripada salah silap dosa dan noda Maka Manifestasi kesyukuran kita tu salah satunya Kita berpuasa lain tu kita puasa seni kami, seni kami, seni kami. Kadang-kadang telajak, Zul Qaedah pun ada juga jamuan hari raya. Zul Qaedah ni habis dah hari raya. Zul Qaedah ni jamuan hantu raya lah. Tak ada dah hari raya, jamuan hantu raya. Makan banyak ibadat sikit, hantu raya lah tu. Makan cepat, ibadat lambat, hantu raya lah tu. Ya? Yeah. Allah, rajab. Hmm. Lagi? Eh, nak kutip dah. Ustaz uh, Domen uh, uh, ada mm. isu yang terbaru. Ah dijangkakan diadakan a uh, muzik di Melaka. Hmm. Adakah itu gambaran uh, keadaan ya. yang yang nanti dengan semungkin Yang terbaru ada konsep menyanyi mereka Nicki Minaj di Jeddah. Jeddah ni sempadan dah dengan dekat sangat lah dengan Madinah dan Tanah Haram. Padang sangat dekat sangat. Kalau kita turun kapal terbang tu pergi Jeddah dulu. Tak? Nah dekat sangat tapi Arab Saudi sekarang ni pemerintah dia dah berfikrah liberal kiblat Amerika lama dah keluarga, keluarga Bani Saud ni lama dah kiblat Amerika ya Patut tak pelik sekarang Patutnya ulama-ulama Arab Saudi bangkit Nasihat Raja Saud tu dengan baik Kalau tak terima nasihat dengan tegas sikit Bukan keras, lah? tegas. Nah, waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Pada sesiapa yang melihat benda keji, benda mungkar, benda salah, benda maksiat, benda dosa, dia kena ubah, dia kena cegah, dia kena halang dengan kuasa dia. Dah raja, kuasa paling tinggi, sistem monarki. Jadi ulama tak ada kuasa. Tapi ada setengah ulama jadi mufti, jadi hakim, jadi qadi. Nasihatlah raja, pergi jumpa raja, nasihat raja. Kalau raja tak dengar juga, serah pada Allah. Kita ingatkan masyarakat. Walaupun konsep tu raja lulu kerabat lulu menteri lulu Tapi kita ingatkan rakyat, jangan pergi konsep tu. Konsep ni konsep maksiat. Ni sunnah dajjal. Kita berada pada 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 dua kita memelihara dua tanah haram. Tak kenalah. Ni dosa ni maksiat ni benda keji. Ni kalau pemerintah hancurkan, rakyat nak, hmm, maka berlaku lah. Ini penting. Ketuanan ulama' tu ada dan sentiasa memelihara agama. Ini peranan ulama' pewaris Nabi. Tidak kira raja sultan cakap tu terang je. Ulama Paris Nabi cakap tu terang je. Apa kita untung, apa kita rugi. Dengan sultan, dengan raja, dengan orang kaya, dengan bangsawan. Dia cakap tu terang, dia terima Alhamdulillah. Tak nak terima pun Alhamdulillah. Kita sampaikan. Tugas kita menyampaikan. Wa ma'alaika illal balag. Tugas dikau, wahai Rasulullah, tidak ada yang lain. Kecuali menyampaikan saja. Jadi, itu tugas Nabi menyampaikan. Tugas ulama menyampaikan. Raja Sultan nak marah, menteri nak marah, biar nak marah. Dia fikir dia yang nak marah. Allah marah tak kira. Tebus situ. Tapi kalau ulama ni sayang dunia, cinta dunia, maka sultan buat, raja buat, menteri buat, orang politik buat, tak bunyi suara. Ada jadi ulama sul. Jadi kiblat kita bukan Arab Saudi, kiblat kita bukan Arab Saudi, kiblat kita tetap Mekah, Apa yang salah jangan kita ikut. Kalau pergi Dubai pun sama teruk aja, pergi Dubai. Dalam peti tu campur sekali. Kambing ayam, babi pun ada. Agak sementalah nah kalau masuk shopping complex kat Dubai, agak sementalah. Hmm. Lepas tu apa nama ni, gaya Hindu orang, orang Islam pun pergi gaya Hindu. India-India kan banyak di Dubai tu jadi warga negara kerana India ni tolong pemerintah Dubai berperang dulu lalu mereka dapat merdeka jadi balasannya ramai keturunan India jadi warga negara Dubai kuih-kuih berhala pun banyak di Dubai tapi itu bukan ikut kita, ikut kita Quran, hadis, ijma, kias dan ulama yang membimbing, mengaktifkan dakwah, manusia menuju pada Allah jangan ikut Saudi jangan ikut Dubai tapi kita ikut kebenaran. Dalam konteks Malaysia pun sama juga. Raja ke sultan ke Tak salah kita tegur, tegur wa mau izatil ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. U, tegur nasihat bimbing dengan cara yang baik dengan hikmah. Tak boleh kita nak saung direct-direct gitu depan orang awam dalam YouTube, dalam Facebook, dalam masjid, dalam apa ada saluran dia untuk kita jumpa khabar tuanku masuk istana beritahu kalau tuanku ataupun sultan ataupun pemerintah atau ahli politik tak dengar juga kita lepas diri daripada Allah habis cerita tu kerja Nabi SAW Nabi kita ni kalau ulama kita ada ilmu kita ada amalan kita tak suara berat kita di akhirat Allahu Akbar Sama je lebih kurang Saudi ke, Dubai ke, Qatar ke Mesir ke Ada penyakit masing-masing Penyakit manusia miskin iman Miskin amalan Dan miskin nilai kerohanian Sebab tu jadi macam-macam Kat Malaysia pun macam tu juga Kita ada kata Saudi Saudi kata kita Saudi kata, ah, ahli politik kamu tu video set Set luar tabi'i tu Main sembuh-sembuh pula tu Ha, Kita kata dia, dia kata kita Dua kali lima dah Allahu Akbar Habis kita akhir zaman ni kita jaga ilmu Jaga iman, jaga aman Mudah-mudahan keluarga kita, anak kita Saudara, mara kita Yang se-Islam ni Yang masih teguh keimanan mereka Tak terlibat dengan perkara-perkara keji Hina dan maksiat Allahu Akbar Baik cukup lah kata tu Tuan-tuan, cukuplah sekadar tu. Uh, ada buku Akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah tu. Ah uh, itu dalam bulan Ramadan saya ada bawa 20 30, saya buat 30. Uh, ni ada yang tak dapat lagi, saya bawa 20. Ada lagi kat rumah. Ya. Yeah? Kalau jual kat kedai RM40, RM45 sebuah Jual kat kedai. Tak. Nah. kalau dengan saya saya bagi free pada tuan-tuan. Paya PRU 15 tuan-tuan mengundi saya. Parlimen Bandar Tor Razak. Jangan lupa. Ya. Yeah? Tak ada lah tuan-tuan. Tak ada tak ada berkait dengan undi politik. Tuan-tuan ha, boleh baca, buat amal. Saya dapat pahala cukup lah. Kita bukan cari duit. Kita cari pahala. Ya? Kita bukan cari janda. Tapi kalau ada boleh juga. Tak ada tuan-tuan. Kita cari akhirat. Ya, kita cari akhirat. Itu saja. Kalau tak cukup nanti saya bawa lagi pada minggu yang akan datang insyaAllah Terima kasih pada Datuk, terima kasih pada Tuan Imam Terima kasih pada semua para jemaah Mudah-mudahan Allah ampun dosa kita Allah rahmati kita Allah beri ilmu kepada kita Ilmu yang bermanfaat Kita boleh melakukan amal ibadat Dan menjadikan ia sebagai bekalan Pulang ke akhirat Akhirana kulikau lihaza wa astagfirullahaladzim Alaykum Wa bilai taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassolatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana dzulman katsiran faghfir lana dzunubana ila anta al-ghafurur rahim. Ya Allah, sesungguhnya kami telah menzalimi jiwa raga kami sendiri. Ampunilah kami, kasihanilah kami. Jika Engkau tidak mengampuni dan mengasihi kami, nescaya kami tergolong dalam kalangan manusia yang rugi. Allah mafilana azunubana ya Allah ampunlah dosa kami kesemuanya wali walidin ampunlah dosa ibu bapa datuk nenek moyang kami wali masyayikh ampunlah dosa tuan-tuan guru kami wali talami ta ampunlah dosa murid-murid kami Waliman hukum alaina apalah dosa mereka yang punya itu tentang hutang piutang ke atas kami. Alisa iril mu'minin mu'minat apalah semua dosa umat Islam ini. Al-ahya' yang masih lagi hidup bersukaria dengan kami. Wal amwat dan telah pergi meninggalkan kami buat selama-lamanya. Allah makhtim lana bi husnil khatimah. Matilah kami semua dalam keadaan kami mati mulia. Wala takhtim alaina bi suil khatimah. Jangan dikau matikan dengan jangan dikau matikan kami dengan kematian yang hina. Rabbana atina fi Ya Allah kurniakanlah hati kami dengan nilai ketakwaannya. Wa wa anta khairu Sucikanlah hati-hati kami. Engkaulah sebaik-baik pencuci pintu hati manusia. Allah mahdina min indik. Kurniakanlah rahmat dari sisimu. mu Wa'afin alaina min fadlik, Limpahkanlah kepada kami kurniamu. Mansyur alaina min rahmati. Limpahkanlah kepada kami kasih sayang-Mu. Allah ma'ina ala zikrika. Bantulah kami untuk merindui-Mu. Wasyukrika. Bantulah kami untuk mensyukuri segala nikmat-nikmatmu. Wahusna ibadatik. Dan bantulah kami, Ya Allah. Untuk melakukan amal ibadat yang terbaik buatmu. Allah maja'al jama'ana haza jama'a marhumah. Ya Allah jadikan jemaah kami jemaah yang dirahmati. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikanlah perpisahan di antara kami perpisahan yang terpelihara. Wala taj'al fina wala indana wala ma'na syakiyya wala matruda wala mahruma. Yang jadikan kecelakaan di depan kami, di belakang kami, di kanan kami, di kiri kami, di atas kami, di bawah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah jadikanlah hidup kami di dunia ini bahagia wa fil akhirati hasanah jadikanlah hidup kami di akhirat nanti lebih harmoni dan sentosa wa qina selamatlah kami semua dari siksaan api neraka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil amma yasifun wa salamun alal mursalin alamin minkum ya